So saya pergi kepada seterusnya sindiket perjudian Edikana. Right, merujuk kepada tangkapan ke atas kumpulan sindiket Edikana sebelum ini, so ingin memaklumkan bahawa Edikana ataupun Muhammad Zaidi Kanapiah ni, Edwin Goh ataupun Goh Leong Yong bersama lagi dua anggota polis yang telah di, kita tahan, telah dikenakan perintah tahanan selama 2 tahun di 3 tempat pusat pemulihan khas ataupun PPK, iaitu di PPK Pusat Pemulihan Khas Simpang Renggam, Pokok Sena dan di Bentong Pahang. So perintah ini telah dikeluarkan pada 25 hari bulan November dan juga pada 26 hari bulan November. So selain daripada itu, keputusan ke atas Ketua Sindiket Perjudian Calling Center yang kita buat tangkapan baru-baru ini, iaitu Cheng Dewei. Cheng Dewei ini adalah seorang warga negara China yang kita percaya bahawa dia adalah orang yang mengetuai kumpulan ini, dan dia juga mempunyai dalam wanted list negara China. Kita telah membuat semakan, dia mempunyai rekod wanted di negara China. Okay, Cheng Dewei. Cheng Dewei ini bersama-sama dengan 6 orang yang lain, iaitu 5 warga negara China dan 1 warga negara Malaysia. Mereka ni masih lagi dalam tahanan kita dan belum dikeluarkan lagi oleh Lembaga Pencegahan Jenayah keputusan dia, dan mereka ni masih lagi di bawah tahanan Seksyen 42A, Seksyen 4 bracket 2 bracket A Akta Pencegahan Jenayah, yang mana di bawah tahanan 38 hari lagi. Mereka ni akan di adapkan ke Lembaga Pencegahan Jenayah sebelum lembaga membuat keputusan terhadap mereka ni. So mereka ni hingga 8 hari bulan Januari. So susulan daripada tangkapan sindiket Edikana ni, satu tindakan pembenterasan sindiket Colony Center telah dilaksanakan di sekitar Lembah Kelang, yang mana telah satu operasi yang dipanggil Ops Dadu Center telah dibuat. So, tindakan bersepadu ini oleh Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, JSJ IPK Kuala Lumpur dan IPK Selangor. Operasi ini telah dibuat mulai 15 Oktober itu hari hinggalah 20 Oktober. Dalam tempoh yang singkat tu, beberapa serbuan telah dilaksanakan, iaitu 14 serbuan ke atas premis perjudian calling center ini di sekitar Lembah Kelang, dan sebanyak 12 sindiket perjudian calling center telah berjaya ditumpaskan. Seramai 130 orang telah diambil tindakan di bawah Akta Pencegahan Jenayah 1959 di atas kesalahan melakukan perjudian calling center, aktiviti perjudian calling center. So daripada jumlah 130 orang ni, 87 orang ditahan di bawah riman Seksyen 4 Bracket 2 Bracket A, iaitu selama 38 hari, masih lagi dalam tahanan kita 38 hari. 2 orang masih lagi ditahan di bawah riman Seksyen 1 Bracket A, Seksyen 4 1 Bracket Bracket A atau pencegahan jenayah, tahanan selama 21 hari lagi. Dan 4 orang yang telah dikenakan perintah tahanan, yang 4 orang ini adalah Edikana, 2 anggota polis dan juga Edwin. Okay, so 13 orang telah dibebaskan oleh pihak Attorney General ataupun TPR. 19 orang masih lagi dalam siasatan polis untuk tindakan POKA, dan 5 orang telah dituduh di bawah Seksyen 4 Bracket 1
G, akta rumah judi terbuka. Okey. So total semua sekali termasuklah Haidi Kana, Elbin dan dua anggota polis tu 130